pergi ke Mekah masih ada yang tak balik. Tak balik lagi. Bangkali kita ataupun ramah di kalangan kita tidak sedar bahawa haji ini bukan sahaja ibadat, termasuklah politik. Ibadat haji ini menjadi amalan orang Arab sebelum lagi zahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sudah pergi ke Mekah mengerjakan haji. Apabila Nabi Ibrahim mendirikan Kaabah, walaupun mereka kafir, mereka sembah berhala, mereka minum arak, mereka berjudi, haji tak tinggal. Termasuklah Abu Jahal, Abu Lahab, Fadihah sekali itu pergi haji siap-siap. Dia kena sedar. Sehinggalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memulakan perjuangan untuk membetulkan keadaan. Nabi ajak penduduk Mekah supaya masuk Islam, bukan sahaja masuk Islam mengucap sembahyang haji, termasuklah mendirikan kerajaan Islam yang boleh beramal dengan hukum Allah Ta'ala. Tetapi pemimpin-pemimpin Mekah tolak. Mereka tak nak. Mereka takut. Hari ikut Islam, hak Nabi bawa ni jadi lapor. Tak ada makanan. Susah. Tuhan sebut dalam Quran, فَقَالُوا إِنَّ اتَّبْعِدْ هُدَى مَا كَنْ تَحَصَّفْ مِنْ أَرْضِنَا.